Okay. Come, guys. Yeah. Sorry, teman-teman. Di sini agak ngelag lah sikit internet aku. Dan tiba-tiba dengan cuacanya hujan. Okay, mula. Yeah. Di sini kita main multiplayer. Okay. Yeah, di sini tiba-tiba aku tak boleh nak tekan. Okay, guys. Okay. Kau baling apa? Man. Amboi. Jadi di sini. Okay. Oh, ada musuh. Di sini aku jadi panik. Tiba-tiba guys aku jadi panik di sini. Alright. Nampak dua orang di situ. Tidak kena dan aku yang mati. Okay guys. Tak apa, tak apa. Iya, kita hidup balik. Ambil kau di situ. Woi, kat mana woi? Mana kita? Ambil ni. Mana tak aku ada orang. Aduh. Aduh, lari ni. Sebelah kau. Ya. Mampu lu. Aduh, tiba-tiba lagi. Yo, seorang. Check the map. Aduh, ya. Yo. Mampus tu. Aduh. Di sini. Alright. Okay, tak ada. Kita cari lagi musuh. Kita cari sampai lubang cacing. Okay guys, jangan lupa komentar guys dan subscribe. Yeah, jangan lupa share ke teman-teman anda guys. Yeah, di sini. Okay, gua mula fokus. Aduh. Fuck. Sorry. Mungkin di sini kita mencari lagi. Di sini aku lag sikit, susah untuk aku kawal. Ambil kau. Aduh, tak sempat aku. Ya, laju sangat itu. Okay. Aduh, itu. Tak apa, janji dulu. Aduh, habis tu. Aku baru sedar. Itu je lah. Ambil. Tu, dua orang. Tu, ambil tu. Aduh. Aduh. Ini lo. Ini. Kita cari lagi guys. Relax guys. Ya. Banyak musuh tadi. Aduh, gua pula. Aku. Sorry. Aduh. Ini.
Aduh. Ah, ni ambil tu. Oh, ah, double kill. Aduh. Oh, cari lagi. Tak cari, jangan tak cari. Okey. Ya. Tolong tak apa, jangan risau. Ay, terkejut gua. Waduh, ah, di sini. Ah, ini. Kepencet. Ini seorang. Jalan lagi. Lu tembok apa lu? Aduh. Hei, buat apa, hei? Aduh, dia ni. Okey, kita tak jadi naik. Haa, situ lu. Tak apa-apa. Okey. Di sini. Ah, aku jadi rada nge-lag ni. Oh, tidak. And? Waduh. Ini. Okay, tunggu situ. Gua datang ni. Tuh, ambil. Okay, guys, jangan lupa subscribe dan share ke teman-teman anda ya, guys. Okay, tak apa-apa. Kalau kalah, gua tetap upload. Jangan risau. Gua tetap upload. Okay. Salam.